saya nak ceritakan bagaimana kita nak buat instant pie atau pisang dan cara kita nak buat ataupun cara kita nak letakkan pending order di dalam market menggunakan entry 5. Okey, yang pertama, okay, cara yang mudah untuk kita buat entry di dalam market, cuba tengok logo yang dekat atas ni, just klik dekat sini. Okey, tu dia ada button buy dan juga sell. Okey, kat sini adalah untuk kita nak buat lot size. Okey, tu kalau anda tekan dekat sini, anda akan instant entry. Okey, ni dipanggil instant entry. Maksudnya kita terus masuk dalam market. Kalau nak sell, just tekan sell. Okey, so entry anda akan terlihat di bahagian sini. Okey, satu lagi, anda juga boleh buat entry dekat bahagian klik sini. Okey, nampak button tambah ni, just tekan button tambah tu. Okey, anda juga boleh instant entry di sini sama ada buy. Okey, tekan lagi ataupun sell. Bagaimana kita nak buat pending order menggunakan MT5. Okey, so kalau anda tengok dekat bahagian atas, okay, kalau kita tengok ada bahagian macam simbol jam ni, anda just klik dekat sini. Okey, so dia sama ada anda nak buat by limit. Okey, so anda nak buat pending order by limit dekat area mana? Kata dekat sini. Okey, katakan dekat sini. Okey, just tengok dekat bawah ni. Okey, tekan arrow ni, anda just tekan place. Okay, so ini dah pending order by limit, right? So kalau anda nak set pending order sell limit pun benda yang sama. Okay, just tekan simbol jam dekat atas ni. Okay, anda tarik saja. Kalau dia berada, pending order ni berada di atas agak semasa, dia akan jadi sell limit. Okay, so anda letak dekat harga sini. Okay, tengok kolom dekat bawah ni, tekan arrow ni, just tekan paste. Okay, ini adalah cara untuk kita masukkan pending order. So kalau tampak buy stock dan sell stock pun, okay, di tempat yang sama, tengok. Okay, tekan bahagian jam ni. Okay, tekan kolom ni. Okay, dah jadi sell stock kan? Okay, tekan arrow. Just tekan paste. Kalau anda nak buat buy stock, okay, pergi dekat simbol jam ni. Okay, air atas. Tekan, okay. Kalau jadi buy stop, just tekan arrow, just tekan paste. So lebih mudah lah. Okay, tadi cepat. Satu lagi cara untuk anda buat pending order, okay, di bahagian trade, tekan simbol tambah, okay, tekan arrow dekat atas. Okay, kalau market execution ni untuk kita instant entry yang masa saya contoh tadi. Okay, kalau tekan dekat sini juga, dekat sini adalah untuk kita buat pending order. Okay, nah, kalau anda dapat buy limit, anda just tekan buy limit. Okey, anda boleh masukkan harga di mana anda buat buy limit, contoh dekat 29.00. Okey, anda boleh set terus stop loss ataupun take profit. Just tekan paste. Okey, ini anda nak ubah lot size pun boleh, tak salah. Okey, just tekan paste. So pending order anda akan ada berada di bahagian ni. Okey, itulah dua cara. Yang pertama, menggunakan simbol simbol jam dekat atas ni yang agak mudah, anda just boleh tarik sahaja, lagi cepatlah. Okay, dan satu lagi anda buat dekat bahagian trade ni.